Saya selaku ahli parlimen Bandar Tun Razak berada di kawasan perumahan Seri Sabah yang mana ianya telah pun diisytiharkan sebagai kawasan PKPD lebih kurang 4 hari yang lalu untuk selama 2 minggu. Perumahan ini mempunyai 816 unit perumahan yang didiami oleh orang. Jadi oleh sebab itu maka dengan kerjasama daripada pihak polis, pihak Jabatan Kebajikan dan agensi-agensi kerajaan yang lain, saya bersama-sama dengan pengerusi Persatuan Penduduk dan NGO-NGO di Seri Sabah ini sedang memastikan supaya keadaan di sini dapat kita jadikan supaya tidak timbul apa-apa masalah yang besar berlaku. Oleh sebab itu, usaha-usaha selain daripada mengawasi lalu lintas keluar masuk, kita juga memastikan bahawa masyarakat di sini, penduduk di sini dapat menerima bantuan khususnya barang-barang dapur, makanan dan sebagainya supaya mereka tidak berada dalam keadaan yang terdesak. Maka dengan sebab itu, hari ini saya selaku ahli parlimen mengedarkan ayam segar kepada tiap-tiap unit perumahan yang ada di sini. Saya juga dimaklumkan bahawa Jabatan Kebajikan Masyarakat akan mengedarkan juga barang-barang dapur dalam masa yang terdekat ini. Selain daripada itu, saya ingin berterima kasih kepada beberapa NGO, badan-badan sukarelawan. Selain daripada sukarelawan yang datang membantu, juga ada badan-badan sukarelawan, syarikat-syarikat yang memberi sumbangan makanan dan barang-barang keperluan harian untuk penduduk di sini. Jadi setakat ini alhamdulillah keadaan terjaga dengan baiknya dan saya berharap bahawa penduduk di sini sabar dan memahami bahawa PKPD ini adalah sesuatu yang perlu kerajaan lakukan demi memastikan kesihatan mereka, kesihatan kita semua dan insya-Allah masa depan yang lebih baik kepada masyarakat dan negara kita hasil daripada tindakan yang kita sama-sama lakukan ini. Walaupun kelonggaran diberikan dan walaupun di tingkat bawah lantai tanah ini ada kedai-kedai yang masih dibenarkan dibuka dan beroperasi, ini seharusnya bermakna bahawa secara umumnya penduduk-penduduk di sini tanpa perlu keluar daripada kawasan ini, kita harap dapat menanggung, membiayai kehidupan biasa keluarga mereka. Dalam pada itu, jika mereka ada keperluan yang tertentu, barangan tertentu, keperluan untuk keluar atas sebab-sebab yang tertentu, pihak polis dengan kerjasama dan kefahaman kita semua akan membenarkan mereka keluar dan masuk. Tapi dalam keadaan terkawal dan dalam masa-masa yang tertentu, maknanya 8 pagi ke 8 malam misalnya, dan tidak dalam masa-masa yang lain.